Bismillahirrahmanirrahim. Membaca kitab Minhaj Al-Abidin ila Jannah Rabbil Alamin dengan menggunakan pengalihan tulisan Jawi ke Rumi oleh Ustazah Nuraini bin Abu. Wa nafa'ana Allahu bi'ulumihim wa bi'ulumikum fid dharaini amin. Kata penterjemah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi manaha lis-salikin biminhajil abidin. Ku mulai menterjemahkan kitab ini dengan nama Allah, Tuhan yang amat pemurah bagi segala hambanya di dalam dunia, lagi amat kasih sayang bagi segala hambanya yang mukminin di dalam negeri akhirat. Bermula segala puji bagi Allah, Tuhan memberi bagi hambanya yang salikin dengan minhaj al-abidin, wa akramahum bi karamihi wa faidhi rahmatihi bi ihya'i ulumiddin, dan dimuliakan mereka itu dengan anugerahnya dan limpah rahmatnya dengan ihya ulumiddin. Keduanya itu karangan bagi Hujjah al-Islam al-Ghazali radhiyallahu anhum, wa huma min aini syari'atihi al-muhammadiyyati wa tariqatil ahmadiyyati wa munhallani min manahilil muttaqin. Dan keduanya itu setengah daripada ain syariat Muhammadiyah dan setengah daripada tariqat Ahmadiyah, dan keduanya itu perhentian daripada beberapa perhentian orang yang muttaqin. Wa awdaha mushkilatil kitabi wal ahadithi an-nabawiyyati wa athari as-salihin wa aqwalil ulama'i ar-rasikhin al-arifin, dan membukakan keduanya dan mewadihkan kesamaran Quran dan ahadith an-nabawiyah dan athar orang yang salihin dan segala perkataan ulama yang mahir lagi arifin. Wassalatu wassalamu ala al-qaili ulama'u ummati ka anbiya'i bani Israel, wa hal fi ummatikum khabaran ka hadha? Faqala la bal wala minal umami as-sabiqin. Dan rahman Allah dan salamnya atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bersabda, ia ulama umatku seperti anbiya Bani Israel. Dan lagi sabdanya, dilihat orang di dalam tidur bagi Nabi Musa dan Nabi Isa. Adakah pada umat kedua kamu orang alim seperti ini? Yakni diisyarat kepada Ghazali. Maka jawab keduanya, tiada, tetapi tiada dapat seperti ulama umat ini daripada segala umam anbiya yang dahulu. Wa ala alihi wa ashabihi nujumil hidayati ma syaraha syarihun haqiqata tariqati khidmati rabbil alamin. Dan segala keluarganya dan segala sahabatnya bintang petunjuk selamanya membukakan hakikat tariqat bagi khidmat Tuhan sekalian alam. Wa ba'd, فهذه ترجمة المؤلف رضي الله عنه وهو سيدنا الإمام العالم الرباني والعارف الصمداني قطب الوجود صاحب الكشف والشهود. Dan adapun kemudian daripada itu, maka inilah terjemah bagi muallif radhiyallahu anhu, dan iaitu penghulu kami, imam yang alim rabbani dan arif samdani, iaitu qutb wujud ini yang mempunyai kasyaf dan syuhud. Hujjatul Islam wal mahjati allati yatawassalu ila daris salam, dimasyhurkan antara ulama alam akan hujjatul Islam dan tempat ambil dalil yang disampaikan kepada negeri Darussalam, Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi, iaitu Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi, maka adalah radhiyallahu anhu Imam Al-Azam pada maqam asma'nya. Dan segala karangannya kutub fiqah, maka iaitu asal yang amat besar, yakni pohon segala kitab fiqah dan asal bagi segala kitab Syaikhain Imam Nawawi dan Imam Rafi'i, maka iaitu pohon tempat pengambilan yang amat besar dan minhal kutipan yang amat manis. Istimewa pula Ihya Ulumiddin yang menghidupkan segala hati yang mati, tempat kembali pekerjaan yang dicita atasnya di dalam amal dan mulazamah akan dia oleh empunya qulub. Dan demikian lagi segala karangannya, maka yang demikian itu adalah menunjukkan atas besar qadarnya, dan demikian lagi menunjukkan besar qadarnya barang yang dilihat di dalam tidur orang yang salihin, yang adalah ia satu suku daripada beberapa suku nubuwah pada benarnya daripada sabda yang mempunyai hadrat Muhammadiyah. Adakah pada umat kedua kamu, yang ini
Nabi Musa dan Nabi Isa alaihima wa ala nabiyyina afdala as-salatu wassalamu khairan, yakni ulama yang alim seperti ini diisyaratkan kepada Imam Al-Ghazali, maka jawab keduanya tiada. Dan demikian lagi barang yang diriwayat daripada Imam Al-Arif Ibnu Malik, daripada Imam Arif Yaqut Al-Quraisy, daripada Qutb Al-Arif Al-Fard Al-Jami' Abi Al-Abbas Al-Mursi, daripada Syarif Al-Hasani syekhnya iaitu Qutb Al-Fird Al-Ghaus Al-Syarif Abil Hasan Ali Al-Syadili, daripada Imam Al-Alim Al-Kabir bin Hirzahum yang dimasyhurkan dengan Ibnu Harazim, bahawasanya ia mengkhabarkan sahabatnya bahawasanya adalah ia menjahat sangka dengan Imam Al-Ghazali, dan ia mencela di dalam kalamnya di dalam Ihya Ulumuddin dan menyuruh menghimpunkan nasakh Ihya, mencipta atas membakar akan dia. Maka melihat ia akan Imam Ghazali di dalam tidur, maka menyeru ia akan dia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka berjalan aku sertanya. Maka tatkala berhenti kami antara hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan padanya syaikhan, yakni Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar, maka sembah Imam Al-Ghazali, ya Rasulullah, ini yakni orang ini menyangka bahawa aku berkata daripada engkau barang yang tiada engkau berkata. Maka jikalau adalah pekerjaan itu seperti barang yang ia sangka, maka taubalah aku kepada Allah. Dan jika ada sesuatu yang sudah engkau elokkan dia, ya Rasulullah, telah hasillah bagiku daripada berkat engkau. Maka ambil olehmu bagiku hakku daripada khasamku, yakni musuhku. Kemudian maka berdiri di lututnya hingga diberikan dia kitab Ihya Ulumuddin bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka menilik padanya sallallahu alaihi wasallam 1 daun, kemudian 1 daunnya hingga habis kepada akhirnya. Kemudian maka bersabda ia, demi Allah bahawasanya kitab ini suatu yang amat elok. Kemudian maka diberikan akan dia Abu Bakar, maka menilik ia padanya, demikian jua. Kemudian maka berkata, bahkan demi Tuhan yang membangkitkan dikau Nabi yang sebenarnya, ya Rasulullah, bahawasanya sangat baik. Kemudian diberikan akan dia kepada Umar, maka menilik ia kepadanya, demikian juga. Kemudian maka berkata ia seperti Siddiq, maka menyuruh sallallahu alaihi wasallam menanggal kain orang yang menyangkakan dia itu dan kehendak didera akan dia had menuduh, maka menanggal ia kainnya dan dipukulnya akan dia. Kemudian mensyafaatkan dia Abu Bakar. Kemudian daripada dipukulnya 5 kali dengan cemeti, maka sembah ia, ya Rasulullah, sungguhnya ia perbuat ini kerana ijtihad ia pada sunnah kamu dan membesarkan dia. Maka mengampunkan baginya Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala pada ketika itu. Maka tatkala jaga ia daripada tidurnya, memberitahu ia akan taulannya, yakni ana muridnya, dengan barang yang berlaku baginya, dan duduklah ia 25 hari sakit ia daripada demikian pukul itu. Kemudian maka melihat ia akan Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam tidurnya, menyapu dengan tangannya yang mulia lagi berkat di atasnya, maka sembah ia daripadanya, maka dipukul akan daku, maka taubat aku. Dan kata Abu Al-Hasan Al-Syadili radhiyallahu anhu, sungguhnya mati ia dan bekas cemeti nyata pada tubuhnya, dan ini dalil kebesarannya dan karamahnya radhiyallahu anhum. Dan demikian lagi kata Sidi Ali Al-Syadili radhiyallahu anhu, padahal menunjukkan keadaan puji segala akabir akan dia. Barang siapa ada baginya hajat kepada Allah Ta'ala, maka hendaklah ia mengambil wasilah dengan Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu. Dan demikian lagi masyhur pada antara setengah daripada orang yang salihin bahawasanya Rahaniyah Al-Ghazali hadir pada tatkala membaca kutubnya, kitab-kitabnya atau setengahnya. Dan demikian barang yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Hafidh Al-Iraqi pada kitab Takhrij Ahadith Al-Ihya dan Ibnu Absubki di dalam tabaqatnya, dan yang lain daripada keduanya, beberapa karamat yang ajibah, indah-indah pada waktu hidupnya dan kemudian daripada matinya. Maka adalah yang demikian itu setengah daripada yang amat besar jalalnya dan kamalnya barang yang ada pada 2 tangannya daripada yang mencarikan adat itu. Maka yang tersebut itu memadailah kelebihan pada orang yang hendak mengiktikadkan dia akan besarnya qadarnya
pada Allah Subhanahu wa taala, maka adalah radhiyallahu anhu fahamnya seperti laut, maka tiada di dalam laut itu barang yang ada padanya daripada beberapa jawahir, dan telah mencengangkan tingginya oleh langit, dan di mana ada langit barang yang ada baginya daripada zawahir, yakni cemerlangnya. Dan ku namai kitab ini kitab Minhajul Abidin ila Jannati Rabbil Alamin. Maka maksudku adalah menterjemahkan maksud kitab Minhaj al-Abidin, barang yang dapat ku faham daripadanya jua, dan barang yang lainnya aku tinggalkan bagi ahlinya, dan aku taslimkan, serahkan empunya minuman. Maka inilah ketika masuk pada maksud minta tolong kepada Allah, kemudian Rasulnya, dan kemudian minta istimdad kepada empunya asal terjemah, iaitu Hujjatul Islam Al-Arif Billah Ar-Rabbani Sayyid Muhammad Al-Ghazali, ila nafa'ana Allahu bibarakatihi wal muslimin, memberi taufiq dan bagi thawab dan penaruh pertaruhan bagi hari kiamat, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim.